Pada hari Ahad, ketika hari masih subuh, wanita-wanita itu pergi ke kubur dan membawa ramuan yang sudah disediakan oleh mereka. Mereka mendapati batu penutup pintu kubur sudah digulungkan. Lalu mereka masuk ke dalam kubur itu, tetapi tidak mendapati jenazah Tuhan Yesus. Sementara mereka berdiri di situ dan kehairan memikirkan hal ini, tiba-tiba dua orang lelaki yang mengenakan pakaian yang berkilau-kilau berdiri di sisi mereka. Kerana ketakutan, wanita-wanita itu bersujud. Lalu kedua-dua orang itu berkata kepada mereka, "Mengapakah kamu mencari orang hidup antara orang mati? Dia tidak ada di sini, dia sudah bangkit. Bangkitlah akan apa yang telah dikatakannya kepada kamu sewaktu dia di Galilea. Anak manusia mesti diserahkan kepada orang berdosa lalu disalibkan dan bangkit pada hari ketiga." Shalom, saya Boboy daripada Gospel Rider mengucapkan selamat untuk hari Easter. Ya, hari iaitu hari kebangkitan Tuhan Yesus. Kita tahu Tuhan Yesus bangkit dari kematiannya setelah dia mengampunkan segala dosa yang kita lakukan. Tapi adakah kita masih sedar sekarang ini? Adakah kita tahu kita sudah diampunkan? Kita percaya kepada Tuhan Yesus? Ya, mungkin ada yang percaya, mungkin ada yang tidak. Tapi kita tak nafikan. Kita sentiasa berdoa agar orang yang luar sana dapat mempercayai dan terus mempercayai dan terus disertai dengan Roh Kudus. Percayalah Tuhan Yesus bersama mereka. Nah, di sini kita lihat Tuhan Yesus bangkit dari kematian. Dan cerita ini telah dibagi tahu awal sebelum perjanjian baru, iaitu yang telah dibagi tahukan di perjanjian lama, yang adanya kematian dan akan dibangkitkan pada hari yang ketiga. Okey, di sini saya ingin mengkongsikan pengalaman saya dalam Gospel Rider tentang kebangkitan. Dulu saya bukannya orang yang percaya dan bukannya orang yang mengikuti Yesus, dan saya memang dilahirkan Kristian. Di sini saya menceritakan perbezaan yang membuatkan saya berubah, iaitu kehidupan dari segi fikiran kita yang membuatkan kita bertaubatan, yang membuatkan kita taubat dari apa yang kita lakukan. Taubat bukan dari segi perbuatan yang kita lakukan, tetapi bertaubatlah dari segi pemikiran. Kerana kita melakukan semua benda melalui pemikiran kita. Kita berfikir untuk melakukan benda itu dan kita terus melakukan. Dari saya bergerak hati setelah dapat menerima panggilan Yesus dengan satu kejadian yang perlu saya kongsikan sikit pada anda. Dulu saya lebih kepada sosial dan jauh sekali untuk dapat mengetahui kisah tentang Tuhan Yesus. Tetapi Tuhan Yesus tidak pernah menjauhi saya. Malahan saya yang menjauhi pada dia. Ya. Lalu satu yang saya dapati ketika saya tidak mengikuti Yesus, kehidupan saya begitu berubah amat jauh. Yang saya dapatkan begitu sakit, begitu perit. Ya, memang bukan mudah. Lalu
suatu hari ketika tidur, mimpi itu datang dan dia memberitahu, marilah. Dia berkata, marilah dan tinggalkanlah apa yang kau lakukan sekarang ini, agar kau bisa mengikuti aku. Engkau akan berbisa. Tapi ingat, setiap dugaan akan ada dan pasti ada. Itu yang telah diberikan pada dalam mimpi. Lalu saya mengenali seorang hamba Tuhan Yesus, dan dia mengenalkan saya dan dia menceritakan tentang Yesus. Saya terbuka hati dan bergerak hati. Lalu saya balik di rumah dan saya mencari Alkitab. Saya buka, saya baca Alkitab. Lalu saya temukan kebangkitan Yesus. Dan saya fikir, apa yang kebangkitan dia? Adakah saya sudah mati? Lalu saya fikir, ya, memang saya sudah mati. Saya mati dalam kerohanian. Bila saya baca, saya dapat tahu kebangkitan Yesus. Rupanya Yesus telah mati dan dosa-dosa saya telah diampunkan oleh Dia. Wah, sungguh menarik. Dia telah mengampunkan dosa saya, bukan saya dan kita semua yang telah diampunkan. Dia telah mengampunkan semuanya. Wah, begitu perih dia rasakan. Dia dipukul, wah, dia dipaku, dia disalibkan, wah, dia dimahkotakan duri yang tajam. Sangat mengerikan dan sangat pedih. Lalu saya baca kitab, saya merasakan, wah, betapa pedihnya. Lalu saya teruskan lagi membaca kebangkitan Yesus, dan saya sedar saya pun harus bangkit. Wah, saya bangkit dari mati kerohanian saya. Saya bangkit, saya mengikuti segala apa yang telah diperintahkan oleh Tuhan Yesus di firman-Nya, yang telah difirmankan dalam Alkitab. Begitu menarik. Ya, memang menarik. Tapi tidak semua pelayanan yang kita lakukan adalah mudah dan senang. Memang pelayanan memang bukan mudah. Penginjilan kita bukan senang. Tetapi percayalah, Tuhan Yesus bersama kita sehingga pada hari ini. Kita dapat lihat sekarang kita diserang dengan corona virus, yaitu COVID-19, dan kita terpaksa kurung di rumah. Nah, yang ini melambangkan kita, adakah kita beringat kepada si Dia? Nah, kita tak perlu bersungut-sungut akan apa yang berlaku di dunia ini. Ingatlah, dunia ini hanya dipinjam oleh Tuhan dan ia hanya sementara. Ingatlah, teruskanlah berdoa. Ingat, Tuhan Yesus bersertai rohnya menyertai kamu, menyertai saya. Ingat, di sini untuk menutupkan cerita ini, saya mengalukan semua kita sama-sama berdoa agar negara ini lebih aman, lebih baik dan jauh daripada virus yang akan datang. So, berjaga-jagalah. Stay you at home. Duduk di rumah, jangan kemana-mana. Teruskan berdoa. Percayalah,
Tuhan Yesus menyertai kita. Dari sini kita dapat belajar, kita diberi peluang, kita diberi masa bersama anak-anak, bersama isteri-isteri tercinta. Isteri-isteri tercinta hanya satu isteri, bukan banyak isteri yang tercinta. Dan kita dapat bersama kedua ibu bapa, kita dapat meluangkan masa bersama tersayang di rumah kita. Gunakanlah masa itu, janganlah bersungut-sungut, dan sentiasalah bersyukur dengan apa yang ada, dengan kehendak yang kau miliki. Ingat, dunia tidak selalu indah yang kita jangkakan. Jadi di sini saya mengucapkan selamat menyambut hari Easter daripada saya, Boboy, dari Gospel Rider Team Rider Gospel. Ingat, kita harus berjaga-jaga, duduk di rumah. Sekian, terima kasih.